hari ini untuk kita memperkatakan tentang program ini, satu pertandingan reka cipta dalam untuk mencari potensi dan juga apa kreativiti yang ada pada pelajar-pelajar sekolah menengah ini yang dikenali sebagai DIY Made Simple 2019 ini, yang merupakan diterajui di bawah Universiti Melaya dan juga penajinya DIY. Yang terlintas di fikiran, mereka mampu zahirkan supaya perkara yang terlintas di fikiran itu berdasarkan ilmu yang mereka miliki dan mereka terjemahkan melalui penghasilan produk. Kami ingin mengucapkan terima kasih sebab telah berikan kami peluang yang sukar untuk kami dapat kalau program lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Hari ini saya ingin berkongsi berkaitan dengan satu pertandingan DIY Made Simple 2021 yang akan kita lancarkan pada Januari 2021. Apa tema kita pada tahun 2021 iaitu Reimagine Plastic Waste for 21st Century Classroom. Pertandingan DIY Made Simple tahun 2021 terdiri pada 3 fasa. Di fasa 1, apa yang adik-adik kena buat di fasa 1 ni? Adik-adik hanya perlu menghantar video berdurasi tidak lebih 3 minit. Hantar kepada kami. Apa yang kena ada dalam video? Video tu perlu ada cadangan projek yang adik-adik nak buat dengan sumber-sumber yang berasaskan plastik. Dan nama kita punya tema adalah plastic waste. So, sumber-sumber untuk projek mestilah daripada plastik. Itu di fasa 1. Hanya 3 buah sekolah di setiap negeri akan dipilih untuk mara ke fasa kedua pertandingan. Okey, di fasa kedua, apa yang adik-adik kena buat di fasa kedua? Adik-adik perlu menghasilkan model produk yang telah dicadangkan di fasa 1 tadi dengan saiz tapak A4. Okey, model-model yang adik-adik akan laksanakan akan dibantu oleh mentor-mentor yang akan dilantik oleh Universiti Melaya sendiri. So, model-model yang telah adik-adik buat perlu dipersembahkan kepada juri-juri yang akan dilantik oleh Universiti Melaya. Hanya 8 buah sekolah saja yang akan layak ke fasa ketiga pertandingan. Di fasa ketiga, apa yang adik-adik kena buat di fasa ketiga? Adik-adik kena membuat actual produk yang sebenar daripada idea ataupun model yang adik-adik buat di fasa kedua. Pelaksanaan produk ini akan dibantu oleh mentor-mentor yang telah dilantik oleh Universiti Melaya. 8 buah sekolah ini akan diberi voucher Mr. DIY sebanyak RM2,000 untuk membeli peralatan-peralatan yang ada di kedai Mr. DIY di seluruh Malaysia. Dan Universiti Melaya juga akan memberi sejumlah RM1,000 kepada sekolah-sekolah yang terpilih, 8 buah sekolah yang terpilih ini untuk membeli bahan-bahan kasar untuk pembuatan produk tersebut di fasa ketiga. Okey, adik-adik nak tahu tak apa ganjaran DIY Made Simple 2021? Hadiah keseluruhan bernilai RM20,000 akan menanti anda. So, apa tunggu lagi? Marilah daftar pertandingan DIY Made Simple 2021. Untuk maklumat lanjut, syarat-syarat dan borang pendaftaran boleh klik link di bawah. Ceng. So, apa tunggu lagi? Jom kita daftar DIY. Adakah satu hari nanti kita boleh buat Mr. DIY Made Simple ni international antara semua sekolah champion di sini lawan dengan sekolah lain? Nak tak macam tu?